Alright. Okay, good morning. Sorry, good morning lah pula. Good afternoon, everybody. Welcome to Segi College Sarawak live sessions for Jomboloya 4.0 that we're going to start in a short while. So for those who just joining us today, we would like to welcome each and every one of you. And please do stay for the entire session, so at least you guys know what we can offer to you based on the program that we have, what are the benefits as a student of Segi College Sarawak. You also will learn on what are these rebates or discounts that we can have for any students who's going to join us as a student over here. Okay, so pagi petang tu kami orang kelakar campur-campur BMBI. Okay, so at least you guys can understand what we are trying to say. So you guys have any questions about the program, any question that you understand, that you don't understand about our program, do not hesitate to chat in the comment box there. So we will help to explain in details about your queries, yeah. Okay, so we will start in around 2 minutes time. Okay, so I'm waiting for the rest to come in, and then you know, say just waiting for you guys to settle down first. Yeah, for those who are just joining, just say hi in the comment box. Okay, say hi Maureen, hi Momo, hi Alistair Kaiser for joining us. Thank you. Hi Amanda. Okay, so today I will not be alone. We will have another two more course counselor who will be joining us later on. So we will start at 2:03. Yeah, I give one more minute for the rest of the viewers to joining us now. Huh? Anyone who's just joining us, just say hi in the comment box, yeah? If you have any further questions, do not hesitate to chat with us at the comment box there. And then, if you guys want to know more about our program, you can call us at 082-252566, yeah? We will help, we will answer all your questions, yeah? Okay, so we are live now, so let us start. Okay, so once again I would like to welcome each of every one of you who has just joined us in our live session for Jomboloya 4.0, especially from Segi College Sarawak. So this live session is where we're going to share with you guys all the information about Segi, the perks and benefit of studying at Segi College Sarawak, the rebates and discounts that we can offer, the facilities that we can have or that we can provide to the students, and so on.
So without further much ado, I would like to introduce my handsome and beautiful course counselor that will be joining me during this live sessions. Let us welcome Miss Amanda Mikeng, our course counselor. Hi everyone. Hi Amanda. Apa kabar kita? Sehat sih. Sehat kita Amanda. Kenyang sih makan teh. Kenyang makan teh. Of course. That's good. All right, that is our Amanda, one of the course counselor for Segi College Sarawak. Okay, yes. So we're going to invite our handsome senior course counselor as well, Mr. Superman Haji Abu Salim. Woohoo! Hello, assalamualaikum dan salam sejahtera semua kepada saudara-saudari, remaja-remaji, pemuda-pemudi, kakak-kakak, abang-abang sekalian di luar sana. Okay. Nama kami Superman Abu Salim selaku senior course counselor di Segi College Sarawak itulah. Kami harap yang di luar ya, yang tengah nangga live show tu, tolong-tolonglah rajin klik button share. Share with you guys outside there with your friends, with your colleagues who you think they want to know more about Segi College Sarawak. Do share with your friends through Facebook, YouTube and so on, yeah. So today, like I mentioned, Superman and Amanda, we're going to talk about the perks of studying at Segi College Sarawak and what they will get if they let their son, if they let their daughter to study at Segi College Sarawak. So kelebihan-kelebihan itu adalah satu yang kita ada khas untuk kita tawarkan kepada para pelajar, especially lepasan SPM yang baru habis exam ataupun baru habis result baru-baru tu, which was in June if I'm mistaken, right? Betul. Bulan Jun yang lepas. Baru-baru aja. Betul. And followed by untuk mereka yang nak ataupun akan menduduki examination SPM pada tahun ini, on which that will be in March next year. I think if I'm mistaken, just due to this COVID, so that's why they changed the date for the exam to next year. So we're gonna start with the slideshow right now. Yeah, sure. Yeah. Okay. Boleh. Jom berloyar bersama Counselor Segi, me as Michael, Amanda, and Superman. Will give you guys the hint ataupun the gist of what are you going to study at Segi College Sarawak, yeah? So throughout these sessions, we're going to have a few topics that we would like to explain to the students or to the viewers outside there, which is we're going to talk about the programs, we're going to talk about the intake, we're going to talk about the rebates and scholarships, the facilities, the financial aids, and as well as the contact person. Okay, so hi Mr. Muhammad Nohamdia, thank you for joining us today. Waalaikumsalam, sahabat saya Muhammad Noh, terima kasih kerana telah menghantar anak anda belajar di Segi, kalau tak silap sesi Ogos yang baru-baru ni. Selamat datang ya, selamat datang. Thank you for joining us. Okay, so anyone who just joining us, just chat in the comment box. If you have any question, just let us know. Tolong-tolong share juga. Boleh juga. Tolong-tolong share juga dengan kawan-kawan kita orang kat luar lah. Kita nak cuba capai 100 viewers. Mendapat. Kalau boleh, kalau boleh. Kalau boleh. Amin, amin. Okay. So, kita start. First thing first is kami orang nak explain. Where is the exact location of Segi College Sarawak? Man, sini lokasi kita tu, Man. Location Segi. Okey, bagi yang mungkin di luar Kuching, yang asyik bapa nak familiar gila di sini lokasi sebenar di Segi tu. Orang Kuching merasa ada yang dah tahu dan ada yang sikit tahu jugalah walaupun orang Kuching. Segi tu nya betul-betul terletak, ada tonangga di belakang Segi, ada bangunan lembaga hasil dalam negeri nak. Di depannya kita akan nangga UTC dan kita terletak betul-betul di belakang UTC. Mesti tahu juga UTC di sini. Di sebelah kiri bangunan Segi yang kita orang ya, ia adalah OCBC Bank. Di mana ia adalah Somerset Gateway, mungkin pernah dengar lah.
Si tahu juga sini sama si Gateway, si tahu juga OCBC Bank. Ha, non nak paling tinggi warna putih non. Apa nama bangunannya? Ya, hotel sebenarnya. Hotel yang boleh dikatakan terkemuka di Kuching, iaitu Pullman Hotel. Pullman Hotel. Ha, 5 minit je. Minit je. So, kita terletak di Jalan Bukit Mata Kuching, weh. Jalan Bukit Mata Kuching. Jalan Bukit Mata Jalan Kuching. Bukit Mata. And then memang orang kata di tengah-tengah Golden Triangle of Kuching, ya. Yeah? Yes, so, Seri Kuala Sarawak ni ada dua campus in Kuching, ya. Yeah? Just information. Betul, betul. One is at is Jalan Bukit Mata Kuching. Yang sikit lagi adalah kat King Center. Betul. If you ever pass by the roundabout dekat Simpang Tegas, ya. Yeah? Yeah. Jauh dari roundabout dia, ia adalah lokasi kami orang kat King Center, yalah. Dia cerita Simpang Tiga di sini, Simpang Tiga. Orang Kuching tahu Simpang Tiga. Si jauh daripada The Spring, lepas walking distance aja ke The Spring. Yeah. 5 minit boleh sampai. Ya. Pengetahuan anda semua, Segi telah bertapak di Kuching ataupun di Sarawak ini dan merupakan salah satu college yang tertua di Sarawak dan telah berumur. Telah apa berumur umurnya, weh? Sebanyak 44 tahun. On which tahun. Is not very long kata young. Dah tua dah orang kata. Dan boleh dah boleh ada anak cucu dah kini tu orang Padang. Betul. Lah. Howie. 44 tahun bermaksudnya tertubuh dari 1977. Bermaksud saya sendiri masih alam roh, berada di alam roh ketika itu. Belum lahir lagi, belum lahir lagi ke dunia itu. Segi dah telah menjalankan dan menyepun operasi dah dijalankan. Telah jalankan. So, within this 44 years that Segi has been established, we have produced a lot of graduate students yang telah mewarnai era industri Sarawak sekarang. So they have holding a lot of positions from manager level, senior executive, executive, junior executive and admin assistant and in any fields that have that we have in Sarawak tu. So you talk about quality, we do offer you quality. Am I correct, Amanda? Betul. And we also we talk about quantity. If we talk about numbers of student graduate, we do have those kind, right? Superman? Betul. Kita mempunyai population pelajar yang cukup besar juga setakat tu. Walaupun negara telah dilanda pandemik COVID-19 tu, tetapi kehadiran pelajar masih berjalan lancar seperti biasa, seperti tahun-tahun yang lepas. And kita yakin tahun depan kita akan capai lebih ramailah population untuk Segi Kuala Sarawak sahaja. We are still staying strong. So for those who want to know more about our program, about our college, just call us at 082-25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 -
So these are the list of programs that we can that we are offering to all the students outside there, whereby we offer certificate programs, diploma program. We also offer degree program, and we also offer master program. So Amanda, I would like to ask you, how many faculties that we have? We have six. Six faculty, yes. We also have allied health sciences programs. Yes. We have education and social science faculty. Yes. We have hospitality and tourism. Mm-hmm. We have law program. Mm-hmm. And we also have a postgraduate program. Certificate programs, yeah. Mm-hmm. So each of these program untuk pengetahuan anda keluar sana menawarkan program yang berbagai. And each of these faculty menawarkan program yang berbagai daripada sijil, diploma, degree hingga kepada ijazah. So kalau kita nak tahu pasal business program, we will explain to you guys in short while as well. So contohnya lah macam program tu under this Allied Health Science program, kita menawarkan program seperti diploma in medical lab technology, diploma in healthcare dengan diploma in occupational safety and health. So faculty of allied health science merupakan mereka merupakan program untuk mereka yang berminat dalam bidang pra perubatan. Because they have a lab tech over there, makmal perubatan.
For those yang meminat bekerja di offshore ataupun bekerja di tempat-tempat pembinaan as a safety officer, you boleh mohon diploma in occupational safety and health. Yeah. So kita juga menawarkan program, betul tak Man? Seperti dalam TKT of Allied Education and Social Science, apa program kita tawarkan? Allied Health Sciences program, is it? No, Education, education. Social Science. Okay, yeah. Di situ kita ada tiga program di dalamnya, iaitu kita ada Diploma in Early Childhood Education. Awang Sarawak Tangan Layar Cikgu Tadika lah. Plan nak jadi Cikgu Tadika, itulah nama programnya Diploma in Early Childhood Education, ataupun nama dalam bahasa Malaysia-nya Diploma Pendidikan Awal Kanak-Kanak. Di sampingnya, kita pun ada juga program Diploma in Psychology dan program Diploma in Mass Communication. Program tu adalah di bawah kategori Faculty Early Childhood Care and Education. Untuk mereka yang minat Mass Communication kan, Amanda, kita menyediakan Green Room untuk preparing kita orang untuk prep sidak untuk go for reporter and so on kan? Yes, ada. Ya, kami orang, kita orang ada macam ni Muhammadah, kita ada studio juga. Studio. Yes. For those who are into journalism, for those who are into being a reporter and so on. So we're going to prep you guys for that career. Okay? Betul. So, Green Studio, yes. And then we also have IT program, Diploma Information Technology, whereby for those yang berminat bagian IT, kita menawarkan Diploma in IT. Dalam Diploma in IT tersebut, you guys akan belajar software-software, latest software termasuk dengan teknologi-teknologi yang berkaitan untuk you guys belajar. So you guys will learn how to develop a website, how to develop a software and so on and program. So Amanda, how about the Business and Accounting program? What do we offer to the students? We have Diploma in Marketing, Diploma in Human Resource Management, we have in Accountancy, and what else? Let's see. Diploma in Human Resource. Yes. Okay. So, four program of Diploma, Marketing, Human Resource, Business Admin, and Accounting. One foundation program, which is foundation in commerce, and the bachelor degree program, okay, which is bachelor of accounting and finance, as well as a bachelor of business administration and management. Okay, so for the under the hospitality and tourism, we offer diploma in culinary art, diploma in tourism management, as well as diploma in hotel management. And last but not least, this is the most popular program, yeah, Amanda and Superman, whereby what is it, Hobie? Our niche program for this Segi College Sarawak, which is Law. Did you guys know that Segi College Sarawak is the only colleges in Sabah and Sarawak that offer Law program? Yes, kita menawarkan A-level in Arts, kita menawarkan Diploma in Law, and kita juga menawarkan Bachelor of Law. So, daripada foundation, diploma hingga degree, kita tawarkan kat situ. So, you don't have to go anywhere, you don't have to go far just to study law, but you just come over to the Segi College Sarawak, and you can take that program with us. Yeah, betul. Okay. Betul. Paling dekat. Kita perlu pergi jauh, kan? So for the question, call us at 082-252-5566. Okay. All right, Man, tell us more. Me, Amanda, and of course the viewers outside there want to know more the reason why they should choose Segi College Sarawak. Tell us more. Boleh. Okay, so sebelum saya memulakan, tak sekali lagi jasa baik tu orang. Share juga video kau orang. Supaya makin lebih ramai orang tahu dan faham apa informasi yang kita nak sampaikan. Maklumlah kita kan rindu dengan orang-orang Sarawak kan. Okey, antara 10 alasan. So mak bapak di luar sana, kakak-kakak, abang-abang, kak, adik-adik yang ada anak, kak, ada anak buah kan. Mungkin ada plan nak hantar anak ataupun siapa-siapa jangan tolong kenal ke mana-mana institusi. Cuba cek 10 alasan tu dulu sebelum ngantar. So di segi kita tanya kita jawab. So 10
Alasan yang perlu dipertimbangkan. Yang pertama, of course, seperti yang Mr. Howie terangkan awal-awal session kita tadi, kita antara kolej yang tertua di seluruh Sarawak. 1927. Yes. 1977. So ingat orang tahunnya 1977, bak pada Mr. Howie tadi nya belum lahir di dunia lagi. Segi dah beroperasi. So kita kasih tahu mungkin parent student juga belum dilahirkan saya. Memang. So maksudnya di situ nak mandah dengan kita orang di luar ya, betapa pengalaman Segi tu dah syarat dengan pengalaman dalam produce graduan di masa-masa yang lepas, dan plan itu akan berlanjutan secara sistematik lagi ke masa-masa akan datang. So dengan adanya pengalaman tu, untuk kita memasakkan pelajar di satu masa kelak bila habis belajar, so sesuatu yang tiada masalah lah. Sebabnya boleh dikatakan sebagai trusted brain, you know, trusted brain di kalangan majikan-majikan di luar ya. Sebut nama Segi, almost every employer will know about Segi. This is the brain lah yang telah established since 44 years back. Okay, ya yang pertama. So pengalaman lah yang paling penting. So kita bukan college yang baru 1 tahun, 2 tahun, 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun, malah 30 tahun, tetapi lebih daripada 40 tahun, iaitu 44 tahun lama usia. Ya yang pertama. Poin yang kedua yang perlu dipertimbangkan kepada kakak-kakak, abang-abang di luar ya, of course lah, tu soalan paling glamour we Amanda, kakak-kakak semua di luar ya, yang dah recognize oleh kerajaan. Selalunya tu dah ditiruh oleh kerajaan sih. Kita dah tahun 1977 dah di-establish. So major boleh dikatakan kesemua lah. Boleh dikatakan kesemua program kita dah telah mendapat akreditasi penuh daripada pihak MQA. So apa advantage-nya? Diiktiraf penuh berkata Cik Supraman tadi oleh MQA dengan KPT ya. Yes. Alright, we. So apa kelebihannya we boleh kita terangkan, ialah satu, bukan aja anak-anak kita kelak anak-anak buah kita orang bila habis belajar kelak boleh bekerja dengan sektor swasta, bahkan boleh memohon di sektor kerajaan we, boleh apply jadi masalah. Yes, betul. As long program yang ditawarkan adalah diiktirafkan oleh pihak MQA, Malaysian Qualification Agency, dengan Kementerian Pendidikan Tinggi, sijil awak boleh digunapakai untuk memohon kerja di sektor government, kerja di sektor private ataupun kerja di luar negara. Sebab program apa? Program itu telah diiktiraf sepenuhnya oleh pihak MQA KPT. So untuk mana-mana pelajar ke luar sana, let's just say kalau you nak sambung kat mana-mana tempat, pastikan the first thing that you need to ask them is whether that program is fully recognized by MQA or KPT, or else if it's not recognized, percuma kita belajar. Sit di recognize langsung, kita sih dapat pakai sijil yang lah. Betul. So di selain daripada ya juga, kita merupakan world renowned university partners. Maksudnya di situ kita ada partner-partner university dari luar negara lah, mostly from United Kingdom lah. Antara university partner kita dah lama dah sebenarnya berkolaborasi dengan situ, antaranya ialah University of Sunderland daripada UK, University of Greenwich juga dari UK, dan yang ketiga University of London juga dari UK. So apa tujuan kita nak share point tu? Simply because kita nak madah yang sidak orang Sarawak pun lah, orang Sarawak pun yang belajar di Kuching, walaupun belajar locally, but nya pun sijil ya recognized globally or internationally. Sebab apa? Nya pun sijil kelak awarded makin nama university partner tu. Contohnya dengan University of Sunderland. So tanpa perlu pergi ke UK pun, nya belajar locally di Kuching tu, sijil yang nya dapat adalah awarded daripada University of Sunderland. So di situ juga dapat madah dengan mak bapak di luar sia, yang daknya pun anak lah, bukan je boleh memohon pekerjaan di dalam negara, malah di luar negara. Ya kelebihannya. So sejauh tu, if you study at Sakit College Sarawak, kita think about the expenses lah. Betul. Sometimes kita tu rasa nak sambung kat luar negara,
Tapi we think about the belanja yang kita perlu pakai, which is more than like it is 100 or 200K if you want to stay there, makan, minum, kos, awak, apa semua. It's more than that. But this opportunity whereby you study locally at Sengi College Sarawak, you get the same quality of education with whatever study sita yang belajar kat luar negara, contohnya pada University of Sutherland, yes, University of London, University of Greenwich, UK. Whatever sita belajar kat those university, ia adalah apa yang kita akan belajar kat situ. It's exactly the same. Quality was all the same, and in terms of certificate and transcript kita kelak akan di awarded by those partner university. Okay, those are your added advantage if you study at Sengi College Sarawak taking our degree program. And plus, I can say kan, man, that you say if they take the diploma program in Sengi College Sarawak, they can jump to second year degree program on which you see perlu start from the first year. Betul. So dari sudut lainnya, secara logiknya nak, tujuan dipadah durationnya boleh singkat, jump to second year-nya dapat menjimatkan kos pengajian pelajar-pelajar di luar sana. Betul, dan dalam masa yang sama, nya dapat jimat masanya. Jimat masanya. So usianya belum lanjut gila, so nya dah tamat degree. Ialah kelebihan juga lah. Yeah. Okay. The next point, man. Alright, kita pergi ke next point why you choose Sengi. 10 reasonnya adalah one of them. Kita ada wide ranging quality programs we. Seperti yang ditanggal di screen, So di Sengi kita mengamalkan bukan sekadar belajar secara teori, kita perlu kombinasikannya dengan praktikal supaya pelajar yang sebelumnya keluar kelaknya dah terdedah dengan pendedahan secara total. Pendedahan secara total maksudnya pengalamannya bekerja lah, tapi walaupunnya belum bekerja. So dengan adanya latihan praktikal tu kelak, kita boleh dikatakan kita di Sengi tu memainkan peranan ngembak industri ke dalam bilik kuliah tanpa kadang-kadang pelajar perlu pergi ke industri untuk mendapatkan maklumat ya. Lecturer dalam masa ke semasa, semester ke semester akan terangkan dengan pelajar-pelajar, especially pelajar tahun akhir, tentang pengalaman industri tu. Sebab apa pentingnya benda tu weh? Sebab bila fresh graduate nak hadir interview, pihak penemu duga nanya, kita ada pengalaman kerja sih, kita nak jawab apa. So dengan adanya latihan industri tu, practical tu, at least walaupun kita bukan bekerja, kita ada pengalaman ataupun terdedahnya kita dengan latihan-latihan industri tu. So secara si langsung menjadikan salah satu advantage lah kepada pelajar. Yes. Selain yang kita amalkan. Betul lah. Oh, betul ya. Selain daripada ya, untuk segi sudah segi situ juga, kita juga follow what we call the IR 4.0 whereby we bring all the latest technology, incorporate with our teaching and learning over here. So masuk ke situ kita menggunakan latest technology untuk salah satu platformnya pembelajaran dan pengajaran yang kita tawarkan ke Sengi College Sarawak. Salah satunya adalah Blackboard online learning whereby we incorporate that one for the purpose of teaching and learning over here. So student, at least you don't have to come, you don't have to go manually anymore. You just have to access your Blackboard system. You can take a look on the result over there. You can download your notes. You can liaise with your lecturers through Blackboard. And you can even submit your assignment and everything through the Blackboard learning. So we want our student to become a techno savvy. Okay. We want them to become like seorang yang peka dengan teknologi masa kini. That's why during this COVID pandemic, kita shift to online learning. Whereby through this online learning, student si perlu skip belajar. Student boleh ataupun sempat boleh access belajar sidak within 3 years of diploma or 1 years of foundation program or 2 years degree program. So you don't stuck like delay belajar sidak. Betul lah, betul lah. Layers with, that's why we offer the online learning to Zoom, Google Meet, Webex and so on, Alright, we. Apa lagi point next ni, point. Point yang seterusnya kita adalah broad entry level. Maksudnya di Sengi tu kita menerima pelbagai kelayakan. Maksudnya dia boleh pakai SPM, of course lah SPM. Ada yang siap dengan SPM we, ada yang siap pakai SPM juga Amanda, ada yang dari UEC. Ada yang dari SPMV. SPMV tu dengan syaratnya mesti ada SKM level 3 we.
Maksudnya ada setengah tempatnya cuma boleh nerima SPM aja. So maksudnya UEC, SPMB atau SKM 3 kadang tidaknya sini nerima. So di segi apa-apa level kita orang dari sini pun kita dapat nerima. So maksudnya si ada lagi alasan madah kami si layak sebab sekian tu si ada. So kita terima semua apa level kita. And ada juga we mungkin hobi boleh terangkan sikit macam ada student madah ayo kami result cepat bagus ke apa. Kita ada program aja nak we. Betul. Segi College Sarawak sebenarnya kita cuba untuk membantu pelajar dari segala aspek yang boleh. Walaupun result anda teruk macam mana sekalipun jangan dapat satu kredit dalam SPM. Jangan putus asa lah. Jangan putus asa sebab kita akan cuba. Ada caranya. Yes, ada caranya. Contohnya macam satu saat anda mendapat satu kredit dalam SPM, PM sejak awak lulus, sains atau matematik awak lulus, awak still boleh sambung di mana awak boleh memohon untuk mengambil sub-program Certificate in Science. Jadi Certificate in Science-nya boleh mohon kepada mana-mana program except Diploma in Law. Sebab Diploma in Law kata sebesarkan Amanda dia perlukan wajib matematik English awak credit. Yes, English. Betul lah. Kalau satu credit itu adalah English, should be okay lah. Diploma Indo tapi kalau tak it's going to be a little bit tough for you later on so that's why I'm saying as a superman Amanda whereby paling patut untuk membantu pelajar merealisasikan impian mereka untuk menyambung pelajaran CJ Diploma in Ijazah. At the same time kita juga menawarkan quality of education kepada anda semua kat luar sana. So kita lanjut kepada alasan yang seterusnya, kita ada advanced credit transfer with Amanda. Maksudnya di situ seperti yang Howie dah terang awal tadi, contohnya diploma program kita, studentnya dari diploma business admin contoh nak ambil program lanjutan ke peringkat ijazah. So nya si perlu start lagi daripada tahun pertama, nya just direct ke second year. So maksudnya nya jimat satu tahun. Pengajiannya jimat satu tahun. So bila jimat satu tahun, secara si langsung pelaburan pendidikannya pun akan dapat dijimatkan. Betul lah. Banyak jimatnya, banyak jimatnya. Di samping promosi-promosi lain lagi lah, belum termasuk lagi. Ya kelak Howie akan terangkan lagi kelak lah. So seterusnya kita ada cut edge facilities weh, Amanda dan kakak-kakak semua di luar ya. So cutting edge tu maksudnya kemudahan kita ya lah, kemudahan-kemudahan yang canggih yang segi College Sarawak sediakan lah. Contohnya di library kita tu hampir si perlu kita nanggah physical book lagi. Kita ada buku digital di mana semua pelajar boleh aksesnya menerusi sistem tak nyemput lah. Bilanya register ke lah akan ada satu sistem yang akan diberi oleh pihak librarian dengan si Arumbulak weh Amanda si perlu datang ke library taknya dah boleh akses dari rumah. Ya, jimat minyak si perlu parking kupon. Cari parking jam. Semua dapat klik dari rumah. Ya, salah satu. Paling pentingnya just pergi kat website kita www.sekretary.my. Sida akan boleh akses library online library kita kat sini. Dan taknya perlu ada ID, perlu ada ID student dan nyampun lah untuk connect into that system. Okey, yang kedua, seperti yang kita sedia maklum tadi juga, kita madah kena itu pandemik COVID-19, kita belum nampak lagi tanda-tanda redanya. So, kita harap sesuatu yang lebih baik untuk negara kita secara khususnya. Di tahun akan datang lah, kita harapnya dapat settle awal lah, kita semua berdoa benda yang bagus. So, kita ngelak benda tu daripada tunggu dan terus menunggu untuk physical class yang belum tentu tahu bilanya akan ada. So kita anjurkan kelas secara online we Amanda iaitu kita fully utilize menggunakan keseluruhannya teknologi yang sedia ada yang terkini antaranya ialah Google Meet dan Zoom lah di mana pelajar dan lecturer ataupun pensyarah boleh interact antara satu dengan yang lain. Yang adalah kelebihan-kelebihan sana. Di sampingnya juga kami nak terangkan sedikit yang di segi kini tu nya ada sistem yang ia panggil sebagai Blackboard Medium. Blackboard Medium tu maksudnya mun contohnya zaman kita dulu nak belajar nak ada timetable semua lekat depan bilik pensyarah kita pun salin. Betul. Kaya kita copy dari orang lah. Berjalan di
Yes. Dari blok ke blok. Dunia network, minyak network dah kira advance lah. Di mana semua benda yang adanya just check dalam sistem black box sistem yang kami ada. Semua ada di sini. Yang nak cari topik assignment. Si perlu ngagak lecturer lagi. Semua dalam alam maya. Mungkin zaman kita dulu terpaksa dari asrama berjalan kaki pergi ke depan bilik lecturer nanya apa topiknya. Berpeluh-peluh lah. So kena itu si perlu. Sebab teknologi yang kita gunakan yang kira up to date pun teknologi lah. So di samping dia juga adanya nak ngecek result pun boleh pakai sistem tu. Semua yes, macam semua dalam sistem yang kira satu tempat untuk adanya cari semua maklumat ya tak lah. Nak submit assignment ke, nak tahu makah assignment semua dalam sistem tu. I would rather say kita menggunakan teknologi yang canggih untuk membantu student kat situ lah. Yes we, yes we. Memudahkan we. Dan ada yang lebih best lagi we, pasal result dek, ada mak bapak lebih tahu dulu lagi result daripada anak-anak sida. Benar ya, benar. Anak si dapat nama mula, bapak result kau. Aku dapat 4 plate bapak, sekali bapak ngecek dengan 2.5. Konsep kalian saya lebih concern daripada anak sendiri lah. Betul ya, betul ya. So iyalah ada kecanggihannya lah. So pelajar-pelajar siapa nak nipu bapak. Madahnya lulus tetapi nya gagal semua dapat didetect awal lah. Ya, yeah, betul ya. We move on to the next slide ah. Okay, boleh. Okay. Kejap. Okay, take your time. Okay. So okay, so yes. Amanda, what are the things that we can offer to the student as well? Okay, kadang-kadang student risau pasal yuran pengajian. Yes. So yuran pengajian adalah zero interest installment plan. So si perlu mengeluarkan banyak gila duit lah untuk bayar yurannya. Untuk pertama macam semester pertama yang si perlu mengeluarkan banyak duit untuk melabur lah. Okay. So kita orang boleh apply for PTPN ataupun mun ada parents yang si mau pakai PTPN, sidaknya macam boleh sih kami pakai EPF. Yes, boleh. Tapi pastikan nyempun EPF ya tadi dapat cover yurannya. Ya, yang penting kan untuk EPF dengan PTPN withdrawal tu, pihak saya kalau Sarawak akan menyediakan dokumen yang sepatutnya untuk kita memohon lah. So PTPN side, if I'm second kan sepaman Amanda, pihak saya kalau sendiri akan tolong mohon untuk anda cuma pelajar cuma menyediakan dokumen yang sewajibnya. Kalau EPF pula adalah di mana pelajar perlu mengambil borang daripada pihak EPF. Pihak SEGI akan menyediakan dokumen yang sewajibnya untuk anda memohon. Betul, we, betul. Untuk peran EPF ya kelak. Kaya scholarship for high achiever. Tok kelak, si Michael akan terangkan lebih lanjut lagi tentang scholarship for high achiever ya. So established group, remember tadi baru si Mr. Superman and Mr. Michael baru tadi madah tahun bila ditubuhkan. Nya more than 40, 1977, maksudnya 44 tahun, sudah di-establish, memang building tu, memang tu aja buildingnya. Ha, paling lama. Dan banyak student yang kini tu kerja bukan main-main tu, yang bekas-bekas segi tu. So our qualified academic team. Yang kami wadah adalah experienced lecturer. Bermaksudnya lecturer yang bekerja di segi situ adalah lebih berpengalaman. Sebelum jadi lecturer sidaknya pernah bekerja, ikut bidang sidaknya. After puas bekerja, mungkin sidaknya minat dalam bidang education. So sidaknya berkhidmat dalam berkhidmat untuk dalam educationnya. So lecturer kat situ memang banyak yang berpengalaman luas dalam bidang masing-masing. So kebanyakan mereka ada orang kata working background di mana mereka akan menyumbangkan pengalaman mereka ke SIA untuk tujuan pengajaran dan pembelajaran yang akan dikongsikan dengan pelajar-pelajar mereka nanti. So that's why sometimes this lecturer they will invite the what you call that industry advisor untuk datang ke college untuk berkongsi pengalaman mereka kepada pelajar-pelajar di sini. That's right. So the location. Baru tadi si Mr. Superman and Mr. Michael said sini tempat building segi main campus and branch campus. Share gitu ya. Share gitu.
Ya, di tengah Bandaraya Kuching, which is our main campus, is at Jalan Bukit Mata. Yes. Kiri kanan, depan belakang, boleh nanggal lah. Bank ada, semua jenis bank. Kedai jalan makan banyak. Aja. Yes, kedai makan banyak juga. Jalan je, situ lu risau pasalnya. UTC nama di belakang. Nama ayah Bill senang. Belakang ada jalan kaki. Kaki. Si sampai yes, 2 minit pun berjalan. Ini Golden Triangle ya, Golden Triangle pasar tu sebelah dengan Pullman, belakang UTC, sebelah dengan Marina Gateway dan Main Bank. Okay. Yes. Kalau kita punya branch campus terletak di King Center. Alright. Dalam bulatan. Yes. Yes, Raymond. Thank you for joining us today. Okay. Mr. Hi, Raymond, wah, banyak tawaran base, memang banyak. Tuan Hi, Raymond. Hi Angie. Hi Angie. Angie, welcome Angie, welcome Angie. Share. Kita mau lihatnya lebih banyak sikit viewers nak share. Ha? Betul ya. Okay, weh. Apa lagi next yang kita nak share dengan orang luar nuntut weh? Okay, yeah. So Seki College Sarawak is the only colleges that achieve the 6-star rating for MyQuest. Wow. My interesting information untuk pelajar-pelajar ataupun viewer ke luar sana adalah agency ataupun statutory body under government agency that give a rating to any private university or public university in terms of the services that they offer to the students. So jenis-jenis perkhidmatan yang mereka akan rate ataupun nilaikan adalah dari segi perkhidmatan teaching and learning, service of quality in terms of customer service, facilities, content of the teaching and so on. So 6-star, they rate from 1-star to 6-star, yeah? 1 to 6. So 6-star is the highest rating that they will give to any private or public colleges that offer that. Distinction, with distinction. Online. Yes. We are having or we are achieving the highest rating. So, mean to say that definitely. Kita orang tu sik kelakar yang bulat-bulat tapi kan betul lah. The quality yang telah di tauliahkan oleh MyQuest tersebut. So, if you guys want to know more about this thing, just call us at 082-252-2566. Yes. Or WhatsApp us at 017-859-25. Encik Raymond, MyQuest ya penting. Okay, memang penting Encik Raymond. Thank you. Apa maksud star ya Encik Michael? Soalan dari Raymond merupakan rating yang kita yang MyQuest berikan kepada mana-mana IPTA or IPTAs in terms of the service yang mereka tawarkan kepada pelanggan mereka. So pelanggan untuk IPTA or IPTAs yang kita masukkan ke sini adalah pelajar-pelajar di Segi College Sarawak ini. So, dari segi rating yang kita orang nilai adalah melalui pendidikan, quality of education, quality of services of facilities that we offer, quality of internal services that we offer through the non-academic and academic team, the quality of lecturers that we have. So, those are the criteria that they are taking in hand to make sure that they can give that where they will give the rating to the IPTA IPTAs. So kami harap untuk dapat menjawab soalan kita ya Cik Raymond. So I like to reverse again Amanda Superman and the viewers as well. We give you quality education. We give you the best of team for academic and non-academic teams to service you, to give you the best of education that we have. Sama-sama Encik Raymond. Okay. Program intake, Amanda, tell us more. Program intake for this year, I think tinggal September and October. So siapa yang tertinggal, si sempat mau daftar untuk August intake, masih boleh mendaftar ya. Paling last adalah 10 September. 2 hari lagi. So our Jan, April and June, I think until August is all diploma programs and degree program is in June. Okay, as you seen it in the slide that we show to you. Okay, untuk October intake,
mun kita orang mau daftar awal untuk dapatkan discount and rebate, boleh boleh daftarlah awal sebelum seminggu sebelum intake ya start. Maksudnya sebelum macam ya. Then we also have the Merdeka. Merdeka the rebate, isn't it, Michael? Yes, Merdeka yes, promo. Yes. Okay. I would like to rephrase again for intake ke sini kita ada tawarkan from January for all diploma program, April for all the diploma programs as well, June diploma and degree programs, August is for all the diploma programs. September is all the degree and the foundation program, and October is for all the diploma program. So kita yang dah habis STPM, kita yang dah habis diploma, kita yang dah habis foundation program, you can try to mohon for our September intake for the degree level, on which for the degree level kita tawarkan 4 degree ya. Bachelor of Accounting and Finance and in collaboration with University of Greenwich, Bachelor of Business Administration and Management in collaboration with University of Sunderland, UK, Bachelor of Law in collaboration with University of London, and Bachelor of Early Years Education in collaboration with University of Greenwich, UK as well. So for the foundation program, we have two, which is A-level in Arts and as well as foundation in commerce or foundation in business. So these are the programs that we offer for September intake. Meanwhile, for the diploma program, I'm rephrasing again, we still open our intake for August intake until early of September. Kalau kita berminat untuk masuk August intake, call us, register straight away. We still have rebates waiting for you under the so-called Merdeka rebates. And the next intake is this October intake for all the diploma program. So come and join us. Call us at 082-252-566. 566. Yes. Like Amanda and Supraman, talking about rebates and scholarships that we can offer to the students. Ini yang kita nak terangkan. Ya, betul Supraman. Untuk pengetahuan pelajar-pelajar di luar sana, kita menawarkan yuran pendaftaran ataupun yuran permohonan serendah RM50 sahaja. RM50 sahaja. So, wih, adakah RM50 tu memang yuran biasa ke? Yes. Memang dari dulu ke RM50 tu ataupun baru-baru tu aja? Tidak. Ini khusus untuk tahun ini sahaja. Maksudnya mudahnya si sempat yuran balik ke yuran asal ratusan ringgit. Betul, ratusan ringgit ke lah. So that's why we try to help it. Minimize lah. To minimize untuk penyuluhan pendaftaran, the first thing. Second adalah untuk kita rebut this peluang. RM50 untuk pendaftaran sahaja. So RM50 is very cheap. Yeah, this one is applicable to all the programs like foundation, certificate, diploma, degree and master program. Yes. Even master. Yes, applicable to all the programs, okay? And then we also give away rebates or discounts to the students. Like for those who register early than the date of start of class atau bila pendaftar awal before ataupun sebelum kelas bermula, awak akan mendapat diskaun sebanyak RM500 di mana harga ni akan dipotong daripada yuran pengajian anda kelak. Okay. Selain daripada itu, kita juga memberi another RM500 if you register within this month for Merdeka month. Okay. Merdeka month until 31st of August, we give rebates or discounts sebanyak RM500 lagi. Ya, kepada mana-mana pelajar yang ingin menyambung pelajaran mereka kepada setiap sijil, diploma, degree, ijazah, master di Segi College Sarawak. So total up sudah 1,000 kan? Betul? Betul. 1,000. So selain daripada ya, kalau contohnya dalam SPM anda ataupun STPM anda ataupun UEC anda, anda mendapat A. Anda mendapat keputusan A dalam mana-mana subjek, anda
layak mendapat RM500 per A. Setiap 1.5 A yang kedapat adalah maksudnya hanya dapat diskaun RM500. Yes, extra ada RM500 untuk diskaun anda. Contohnya kalau you dapat 2 A dalam SPM ataupun STPM ataupun UEC anda, so total habis RM1,000 already. Tambah lagi dengan Merdeka punya rebate RM500, tambah lagi dengan discount lagi RM500, so you dapat RM2,000 worth of discount yang akan dipotong daripada yuran anda nanti, ya. So those are the rebates yang kita tawarkan kepada pelajar. So harap maklum untuk pendengar setia kita, viewer-viewer kita di luar, ya. So tolong share kepada kawan-kawan, ya. Okey, Wei, mungkin saya boleh tambah sikit, Wei, berkenaan beasiswa tu, ya. Okey, di situ bawa kita dapat faham apa pentingnya A dalam SPM kita orang di luar, ya. Mungkin ada yang berpendapat, what's so great about A? Aku dulu saya dah A pun dapat je encik kerja. Betul? Aku dulu saya dah A pun dapat je kerja dalam hidup. Betul, kita sinafikan yang soal rezeki masing-masing. So tujuan A tu disasarkan dan dicapai. Si lain dan si bukan ialah untuk mendapatkan beasiswa ataupun scholarship tu telah. So dengan makin banyak A yang kita orang dapat, mungkin hampir boleh dikatakan hampir percuma tolong belajar di mana-mana institusi, mungkin lebih murah kita pun pelaburan pendidikan, ya, tujuannya sebenarnya. Memang bila kita interview lah, ni dah majikan ngecek kau dapat berapa A, betul. Kita nak jimatkan pelaburan pendidikan kita. Ialah kelebihan banyak A, ya, nak? Betul, Wei? Ya, betul-betul. So macam kasi kelas Syawak sendiri, mereka yang achieve 6 to 7 A, kita menawarkan 25% worth of scholarship untuk pelajar. 8 A adalah 50% worth of scholarship. Betul. 9 A ke atas adalah 75% scholarship. Kita harap dengan jumlah yuran anda is quite big amount yang akan dipotong. So you save a lot. Betul lah. Banyak. So kami harap kita dekat luar sana cuba grab this opportunity lah untuk mendapatkan rebate. Oh, ada adik-adik ke? Ya, scholarship yang kita tawarkan. Mungkin ada macam Cik Suhaim pada tadi, kalau ada kawan-kawan, adik-beradik, saudara-mara yang keluar sana yang belum sambung belajar, give us a call. Kesuruh kita sampaikan orang. Si semestinya call lalu register atau lebih? Tak tanya, tak tahu, dah kenal. Barulah kita jatuh cinta. Tak kenal maka tak cinta, nak. Okey. Apa kita nak di-share dengan Datuk, weh? Financial aids, ya. Financial aids kami bagi kita sepaman supaya kita tidak lebih jelas lah, ha. Okey, berkenaan kami akan lebih tumpukan kepada pinjaman tabung pendidikan tinggi nasional lah. So mungkin ramai yang dah tahu dan ada juga si kurang yang masih belum tahu apa PTPTN tu. PTPTN tu sebenarnya dah bersama dengan kita lebih daripada 23 tahun. Nya dah tertubuh silap kami dari 1 November 1997 dah. Kami pergi PMI dan nya dah beroperasi. So benda tu sebenarnya nak membantu kewangan wang-wang kita. Kadangnya nya ada kelayakan, tetapi nyasi ada keuangan. So dengan adanya keuangan tu, so dapatlah merealisasikan wang-wang yang kurang berkemampuan yang nak nyambung belajar. So isunya kena tu bukan isu mampu atau si mampu lagi, Amanda dengan Michael Howie. Maksudnya kena tu isunya ialah mahu ataupun tidak mahu lagi lah, ya, soal pilihan. Ada pelajarnya dari latar belakang mak bapaknya si yang memang dah kaya, lebih kurang kedat latar belakang kami pun juga lah, bukan dari kalangan orang yang senang. Okay, so datnya tu very opportunist, maksudnya nya grab the opportunity. Dapat tawaran belajar and dapat kelulusan PTPTN nya rebut. Ada yang dapat dua-dua benda ya, tapi nya lah si jadi. So ya, agak sangat-sangat merugikan lah. Sebab apa? Datnya fikir bila contohnya datnya pinjam PTPTN, contohnya loan pinjaman yang nya pinjam RM28,000 contoh. Bila anaknya habis belajar kelas, kerja terus bayar lamsam, gemuk-gemuk nilai RM28,000 ya. yang benda yang sepatutnya dah perlu kita fikir. Sebab benda tu sebenarnya ada ansuran bulanan.
kerajaan tujuannya nak membantu. Sikatnya bila saya habis belajar, kelaknya nak membebankan pelajar dengan bapak. Si betul. Ada kami nerima panggilan macamnya. Bapak kami si suruh bang, babnya si suruh kami berhutang. Kami nanyanya lagi. Kita ada duit simpanan. Ya dah. Si ada duit simpanan. Ai, si ada duit simpanan kita nak bayar mak apa? Bapak mesti suruh berhutang. Si dapat berhutang. Nya mikir bila habis belajar lah terus bayar 28,000 lamsam si. Ya, ya, nya boleh bayar serendah 200. So benda tu kita iyalah. Bukan kita semua tolong. Sebab kita perlu. Bukan kita semua tolong okay. Nama te ya tapi kita bagi alternatif tu sidak tapi kita sidak tu kadang si berapa nak dapat terima. Tapi when you talk about PTPTN kan PTPTN adalah satu-satunya alternatif yang belajar ada kena tu selain daripada bantuan kewangan yang lain yang boleh membantu mereka untuk menyambung pelajaran lah. Sebab betul. PTPTN tu macam kami sendiri pun kami adalah peminjam. Peminjam. Okay. So bila habis belajar, saya kami bayar balik tiap bulan. Ya memang komitmen kita yang kita perlu ada. Tapi in order for me to be success, in order for me to nak sama belajar, saya kami sanggup mohon PTPTN untuk memastikan impian kami tak berjaya. Alright. So settle PTPTN. Okay, cara nak mohon PTPTN. Okay, Segi merupakan kita dikategorikan sebagai sahabat PTPTN lah. Kita ada sijil yang meletakkan nama Segi dengan PTPTN sebagai sahabat. So bila masa nak memohon, just student prepare lah dokumen datanya seperti pin code number yang berharga RM5, SSPN account perlu dibuka RM25 je weh, sikit banyak RM25. Gaya aplikasi borang permohonan PTPTN perlu diisi dan disign oleh ibu atau bapa. IC mak bapa perlu di attach sekali dan last but not leastnya pun dokumen penting ialah payslip mak bapa. So semua lima dokumen tu kelak bila dah siap pas sejak dengan kami sebagai course counselor ataupun bursary department kita, kita yang akan proses. Si perlu pelajar pergi ke pejabat PTPTN lagi nak submit orangnya. Kita akan tolong. Kita tolong. Macam pandai-pandai Cik Raymond ni, ilmu tu lebih tinggi nilainya mundilabel dengan betul. Kami betul. Kami saya setuju. Setuju sangat. Contohnya kau sambung belajar, kalau kau taburkan duit kau kasih ya, eventually in the future, in the long run, benda tu akan orang kata memberi benefit kepada kau kita sendiri bila kita dah start bekerja kelak. So it's good, your statement is aku memang setuju betul-betul lah. Yes, Encik Raymond. Thank you, Encik Raymond. Thank you. Harap Encik Raymond boleh mbak lah anak-anak buah ke, anak-anak kawan datang berjumpa kan memang salah seorang dari orang. Okay, Owee boleh teruskan dengan financial aid yang seterusnya? Boleh, teruskan. Okay, EPF withdrawal. Okay, contohnya kadang ada satu program. Contohnya mak bapaknya bekerja, gaji lebih RM10,000. So, kadang-kadang ada kategori-kategori nilai pinjaman PTPTN tu, kategori penerima BRIM di mana gaji RM4,000 dan ke bawah, nya akan dapat 100% loan. Manakala kategori B RM4,001 ke RM7,999 ya kategori B nya just dapat 75%. Manakala income mak bapak di atas RM8,000 dan ke atas ia adalah kategori C. Maksudnya income yang dah lebih cukup untuk nyalah dia macam bukan golongan yang terlalu memerlukan pinjaman. So contohnya bila PTPTN yang cover tak secukup ada baki yang masih belum dapat di-cover PTPTN ya, mak bapak boleh memilih nak bayar secara ansuran bulanan, iaitu secara ansuran bulanan yang tanpa interest seperti Miss Amanda terangkan awal pagi awal tadi ataupun menerusi pemotongan EPF. Pemotongan EPF tu kita akan keluarkan satu surat khas lah Michael Howey dengan Amanda. So surat yang kelak sidak pelajar yang pun lah ataupun mak bapak yang pun perlu ngambak ke pejabat EPF pun lah. Mungkin kena tu dah sidak lagi perlu pergi ke pejabat, mungkin dah ada link-link online yang telah di-provide oleh sidak ya, sebab kena tu you maklum lah pandemik. Ialah antara online kita. Betul, betul. And then PTPTN pun dipola secara online. Manakala instruksinya ialah self-financing tadi mungkin dah disentuh oleh Miss Amanda.
Di mana zero interest installment scheme. So walaupun you bayar ansuran bulanan, kita contohnya rega program yang RM11,000, you bayar ansur-ansur ngupok-ngupok kata musawak pun tetap nilainya RM11,000. Mu je ngelon dah gede beli motosikal, rega hanya RM5,000, you kok kumpul habis belajar bayar jadi RM7,000. Ya ada interest. Saya ada interest. Mu je rega RM11,000, RM11,000 lah. Lainlah you gagal. Mu you gagal, you repeat subjek, tambah lah you radio RM200. Okay. Ya, mungkin Hawi nak sentuh sikit pasal Baitul Masawak, boleh Hawi? Boleh. Untuk pelajar Muslim di luar mungkin dah nyata tahu dan mungkin juga ada yang si tahu lah. Ada kebanyakan student kami tanya banyak yang ada. Ya apa ya bang si tahu? So kami beritahu yang dah sedia kala tahu mungkin boleh sebagai refreshment aja lah. So di Baitul Masawaknya ada gelaya sebagai program mengukuhkan tradisi keilmuan nama benda ya. So tu dari duit zakat orang Islam lah, duit zakat orang Islam kita. So tu anda tu nya ada bantuan lah untuk melanjutkan ke IPT. Bukannya apa, make cover costnya untuk semester pertama. Maklumlah semester pertama tu selalunya cost duit perlu banyak keluar nak. So dengan ada bantuan tu meringankan sedikit apa orang kata bebanan kewangan mak bapak di luar ya lah. So boleh kami nyatakan sedikit lah pasal tu nya boleh dipolah secara online juga we macam PTPTN Amanda. So dapatnya ada linknya pun. So nya just perlu surat tawaran je. Surat tawaran daripada mana-mana IPTS yang nya pergi, IC-nya depan belakang, akaun simpanannya. Tiga benda tu aja perlu di attach. Yang penting tiga perlu tangga adalah surat tawaran. So contohnya tadi kita orang cerita kes kerja. Tadi kita orang cerita pasal juga pendaftaran segi RM50 nak. So selepas dapat bayar RM50 kan sidak registrar department kita akan mengeluarkan satu surat tawaran. Mbak surat tawarannya datang ke pejabat Baitul Mal ataupun mulah secara online untuk diploma adanya dapat RM2,000. RM2,000 untuk diberi secara one off. Yes. Manakala yes. Manakala ijazah. Yes, boleh pakai beli laptop kah, pakai beli handphone kah? Betul. Kalau itu kelas kan kebanyakan secara online. Beli. Beli yang canggih beli sikit, laptop. Kamera yang bermegapiksel tinggi kah? So suara dan audio lebih clear lah, weh, kliang-kliang sikit. Okey, ijazah pula Amanda, Hawi, mak bapak di luar Asia, di luar ya mana-mana yang belum tahu degree-nya boleh beri kita RM2,500. Mungkin tak nyambung master, yang beri kita RM5,000. Mana kalau mu nak sambung PhD RM6,000 yang beri secara one off. Sedikit sebanyak meringankan beban ibu bapa pelajar Muslim. Ingat namanya Baitul Mal Sarawak, datanglah ke mana-mana. Betul weh, betul. Kewangan mereka kan? So yes. Ya, dari sudut keuangannya lah. So maksudnya kena tu weh. Amanda. Ini bukan lagi isu mampu si mampu, hanya tinggal mau si mau saja lagi. Oh, iyalah benar ya. Kewangan ada. Kewangan ada. Level si kisah. Kualiti ada. Mau si mau saja lagi. Betul? Betul ya. Betul. Ni benda play segi Yayasan Sarawak pun kita cuba mohon untuk pelajar pun digalakkan juga. Digalakkan. Dari segi Yayasan Sarawak ni pihak segi kelas akan sediakan dokumen yang wajib. Okey. Dokumen yang wajib untuk pelajar memohon dengan Yayasan Sarawak lah. Okey, Mr. Raymond ada komen. Mun ngikut keadaan kena semua pelajar di mana-mana universiti atau college memang si dapat lari dari masalah menggunakan financial aid PTPTN termasuk saya tok dulu. Okey, betul lah. Okey. Tapi betul, semua pula memang dengan pelajar gini nak pakai duit ya. Betul. Benar tu. Sebab benar tu PTPTN nak beri memang every semester kepada para pelajar. So sometimes memang tu after dipotong daripada yuran untuk yuran mereka semua ada sedikit allowance yang tidak boleh guna pakai untuk satu-satu program lah. So it's up to the student macam mana cara mereka nak gunakan duit tersebut. So untuk simpan balik ke ataupun guna ya untuk benda lain ke ataupun macam mana. Tapi paling penting adalah PTPTN adalah orang kata source punca kepada mereka yang ingin
untuk menyambung pelajaran, untuk salah satu bantuan yang sidak boleh pakai untuk sambung belajar kelak. Alright. Ah, betul ya. So maksudnya di situ macam di segi kolej di impun Encik Raymond, macam mun pelajar-pelajar make PTTN, duit dia terus direct disalurkan ke yuran sidak. Dan selebihnya allowance yang Mr. Michael Howie terangkan tadi, yang munnya ada lebih buat diberi dengan student. Kita memegang kategori A. Kategori A maksudnya direct ke account ke college untuk bayar yuran student. Selebihnya bawa dibayarkan kepada pelajar. Tujuannya ialah mengelak duit jadi salah guna, makanya shopping kah, makanya belanja kawannya kah, dan pelbagai benda-benda yang sepatutnya yang nyapola. So si ada masalah lah, mak bapak di kampung si bingung, duit kau sikit tuju, duit yang memang direct salur ke yuran setidaknya. Okay, okay, let's take a look on the facilities of college yang kita tawarkan di segi College Sarawak. So untuk segi Amanda and Superman, kita akan menawarkan hostel kepada para pelajar. So hostel kita tu terletak di City Square, betul? Daripada hostel ni kita ada menyediakan 24 hour security kepada para pelajar, dan access card ke level pelajar stay. So dalam hostel ini adalah merupakan sebuah apartment, satu rumah, tiga bilik, dua bilik mandi, dapur dan living room untuk mereka bersosial dengan pelajar lain. So kita juga menawarkan hot and cold kitchen. Okay Amanda, untuk hot and cold kitchen, apa program kita tawarkan? Hot and I yang tak kami orang tawarkan adalah culinary arts. Diploma in culinary ya, Superman. Tukang masak, tukang masak atau sawak. Itulah sahabat saya Muhammad Noh mun masih berada di jadi viewers dia. Itulah contoh facility yang kita tawarkan kepada Syahmi, anak anda yang akan belajar di situ kelak. Bila college dah kembali beroperasi macam biasa kelak lah, harap-harap cepatlah wabak tu diangkat, insyaAllah, amin. Okay, so untuk pelajar yang ambil diploma in culinary art, selain daripada kemudahan-kemudahan hot and cold kitchen ni yang kita tawarkan kepada para pelajar, kita juga menyediakan barang-barang ataupun set-set lain seperti pakaian chef, apron, safety boots, termasuk dengan set of knife yang akan disediakan, diberikan kepada para pelajar sebagai salah satu package untuk program diploma in culinary arts. Tak perlu dibayar, semua sudah include sekali dalam yuran semua dah. So selain itu kita juga ada mock hotel room untuk pengetahuan Cik Superman. Untuk mock hotel room ni kita menawarkan program seperti diploma in hotel management dengan diploma in tourism management. So untuk program ni kita ada mock hotel room. Hotel room adalah tempat untuk mereka membuat praktikal, praktikal sambil belajar di tempat college sendirilah, selain daripada latihan industri yang kita akan beri kepada mereka pada semester terakhir kelak. So dalam masa yang sama, dalam hotel ni kita orang akan didedahkan dengan department-department dalam hotel tersebut. Contoh seperti banquet, housekeeping, front counter, marketing, admin dan sebagainya. So diorang akan didedahkan semua department lengkap lah. Yes, every department semua lengkap, supaya at least diorang boleh familiarkan diri sendiri dengan tempat yang tersebut. So laboratory, Iman, apa yang kita tawarkan? Untuk laboratories, okay, itu merupakan program medical lab, diploma in medical lab technology lah. So itu merupakan tempat pelajar yang merasai sendiri equipment-equipment yang ada di makmal-makmal hospital yang sedia ada. So sebelum melangkah ke latihan praktikal sebenar ke hospital-hospital swasta ataupun kerajaan, diorang akan didedahkan dengan pengalaman macam itulah. Dia panggil sebagai hands-on training. So dannya akan diajar cara pengendalian equipment-equipment adalah. Dengan adanya macam tu, supaya dah nyawang kelak satu hari datang ke hospital, just ngagak je kerja, dah sikit kot lagi. So yang benda macam tu amat penting, yang dianggap sebagai hands on training.
penting dan that's why boleh dikatakan antara prospek kerjayanya pun cukup cukup tinggi, especially time pandemic ke Datuk. Kita nangga tidak pegawai kesihatan banyak gila diperlukan. So mun rasa anak-anak di luar yang ambil tu bolehlah. Tinggi permintaan kerja tu. Tinggi. Betul lah. Sangat tinggi. So laboratory program Magma Lab Magma ni selain daripada untuk diploma dalam Magma Perubatan Lab Tech tadi, dia juga boleh digunakan untuk diploma in healthcare. Betul. Dengan diploma in occupational safety and health. Betul. Pada Allied Health Science program ni, selain kita menawarkan program pra-perubatan which is diploma in medical lab technology dengan diploma in healthcare, kita juga menawarkan diploma in occupational safety and health ataupun bahasa Melayunya adalah diploma keselamatan dan kesihatan pekerja. Betul. So apa yang kita orang belajar under these three diploma, kami just explain rough, secara kasar lah. Makmal perubatan ia adalah mereka akan belajar untuk mencari punca penyakit pesakit. Okay, whereby sampel-sampel yang diambil daripada pesakit akan dihantar ke bahagian makmal untuk diuji kaji. So this is where kerja anda sebagai lab tech untuk buat uji kaji berdasarkan sampel-sampel tersebut lah. So dari segi diploma in healthcare pula ada lebih kepada pengurusan penjagaan kesihatan. Untuk program ni, dia kita orang tak direct terus ke dengan patient, tapi kita akan directly deal dengan bahagian pengurusan hospital, pengurusan pesakit, pengurusan counter, pengurusan ubat-ubatan, store dan sebagainya. So that is apa yang kita akan belajar under healthcare. Pentadbir hospital. Mereka diploma in occupational safety and health ni adalah kepada mereka yang berminat untuk menjadi safety officer. Okay, whereby kerja anda ataupun tugas bidang anda salah satu adalah untuk mengenal pasti bahaya-bahaya di tempat kerja di mana and also whether sekiranya tempat kerja yang anda akan duduki bukan hanya anda ataupun kawan-kawan anda adalah either-nya adalah selamat ataupun si untuk digunakan sebagai tempat kerja kelak. So it's a very interesting program for you guys if you are really into medical pre-medical program, ya. So kita juga menawarkan itu adalah kemudahan-kemudahan hostel yang kita adakan yang macam untuk pelajar hostel kita menyediakan satu apartment, 3 bilik, 2 bilik mandi and then of course dapur gas untuk makan masak apa semua. Information untuk pelajar kat sana, pihak Sagi Kuala Sarawak membenarkan pelajar untuk memasak di dalam hostel di mana kita menyediakan dapur gas, peti ais. Boleh memasak, ya? Ya, boleh, boleh. So, zaman kami belajar lho, si boleh masak. Cik dia benarkan tak? Kami pun si dapat memasak dulu. Selalu protect kan? Selalu pola protect si boleh memasak ambil. Si boleh memasak. Masak pula habis kita. Tu dah dapat masak kelas tiga. Ada ya apa tak rice cooker? Rice cooker. Bayar RM10 rampas ke lah. So transportation daripada hostel ke kolej-kolej ke hostel juga disediakan untuk pelajar ditanggung oleh pihak Sagi Kuala Sarawak jugalah. So kita juga sediakan meja study untuk pelajar, tilam katil juga disediakan untuk pelajar. Yang penting apa yang perlu pelajar bawa adalah of course bekalan makanan sendiri, cadar dengan sarung bantal, pakaian dan sebagainya lah yang basic amenities yang lain. Okay. Toiletries dan sebagainya. So itu adalah bagian accommodation. Yang ni adalah fasilitis lain yang kita tawarkan. Macam Cik Supaman cakap tadi, bahagian perpustakaan, kita menawarkan almost more than 20,000 collection, be it physical and online. So online ni kita ada e-books, kita ada online database and kita juga ada journal and so on. So anda boleh access those online e-books dengan journal anywhere else as long you got the password and ID from Sagi College Sarawak. Okay. About food court, Cik Amanda, apa yang kita tawarkan? Yeah. Yang tu adalah food court adalah untuk orang yang mengambil diploma A-level
diploma and degree in law. Yeah. Ah yes, sebab kita actually moot court ni merupakan sampel mahkamah ya, sampel mahkamah di mana mini mahkamah. Yes, mini mahkamah di mana kita nak belajar kita familiarize themselves, menyesuaikan diri mereka dengan keadaan ataupun persekitaran di sesebuah mahkamah. Ya, betul Cik Suhaimah. So at least bila mereka sudah masuk ke sini, mereka tahu macam mana rasanya di kandang saksi, macam mana rasanya di kandang penuntut, pendakwa raya, peguam bela dan sebagai hakim. So at least mereka tahu, and then bila mereka habis belajar kelak, mereka tahu ke mana mereka nak menuju, whether nak jadi pendakwa raya, peguam bela ataupun asamung sadi untuk menjadi hakim. So kita juga menawarkan computer lab kat Saigi College Sarawak untuk pelajar-pelajar yang yang tidak ada komputer, mereka menggunakan komputer di Saigi College Sarawak untuk orang kata menyelesaikan tugas assignment yang diberikan oleh lecturer. So kita juga menyediakan free wifi kepada pelajar juga kat sini lah. Education studio Superman? Meskom studio. Okay, Meskom studio tu nya dibuat khas untuk pelajar kita yang dalam program Mass Diploma in Mass Communication. Maksudnya didedah secara awal cara-cara kaedah asas, macam ni cara mengambil gambar dengan benar dan betul dan tepat di dalam studio. Macam kita yang bukan belajar, kita ngambil gambar pakai handphone, kita akan rasa kacak dah gambar dia ambil kita. Sebagai nak jadi juru kamera ataupun orang yang bekerja di dalam studio, ada angle-angle yang tertentu yang perlu diorang pelajari. So benda tu si dapat diajar secara teori, Howie dengan Amanda yang si dapat diajar secara teori, you faham, you baca, you ingat, tetapi cara megangnya you perlu rasa dan you perlu pegang. So that's why kemunculannya studio tu di Pola adalah si lain si bukan nak beri pendedahan awal dengan sidaknya jual lah macam pelajar-pelajar lain jual. So ia adalah kepentingannya kita panggil tu sebagai mini studio lah di Segi tu ada berada di Segi tu. So dah pelajar akan rasai dan experience benda ya. So maksudnya tanpa belum pergi ke apa orang kata latihan industri lagi, dahnya dah terdedah dan terbiasa dengan culture-culture ataupun budaya bekerja macam tu. So satu hari kita dah sampai ke bahagian praktikal akan menambahkan lagi pemahaman sidak lah. Ya kepentingan dengan tu. So benda tu semua ditawarkan di Segi. So sidak lagi rasa risau macam ni kelak lah habis belajar susah nak dapat kerja. Habis duduk belajar kelak you akan tahu macam ni. Kelak kita akan pandai adjust benda ya. Untuk pelajar sebagai pelajar Segi kalau Sarawak, ada facility I can offer to students like the student lounge untuk mereka yang tengah menunggu sesi pertukaran kelas. So diorang boleh lepak-lepak ataupun hang around. Tunggu masa mau masuk tempat lepak, tempat lepak. We also have a mobile console, Mobile Legend console for those yang berminat untuk bermain Mobile Legend apa semua kat sini. Kalau tak silap. PS5 ada. And also we have our own gym untuk pelajar yang nak maintain body, kacak apa semua kan. Abang Sado katanya. Abang Sado semua. We have our own gym untuk pelajar gunakan tempat. Gym tu free ke we? Free, totally free. Free je. Auto student free. Free. Student free, tak perlu bayar apa-apa apa semua. Yes. And then just belum mbaknya ajalah. Mbak dan yang pun ID student aja, ID pelajar aja. ID just ambil kunci dan bagi warden aja, biar pihak pelajar akan buka, pihak warden akan buka untuk anda lah. Kat sini juga saya kena syarat kita menawarkan program psikologi untuk mereka yang mungkin tak pernah dengar. Kita menawarkan program psikologi for quite some time already. So under this psikologi program, we have our own psikologi lab whereby kat sana mereka akan membuat latihan cara nak untuk menjadi a very good counselor lah. Counselor. Untuk mendengar atau buat sesi perbincangan dengan pesakit-pesakit psikologi tu. So tugas anda sebagai psikologi adalah untuk mendengar masalah, memberi pendapat, kalau boleh memberi apa orang kata jalan penyesuaian yang bersesuaian lah.
Boleh ditambah juga sikit, Howie, psikologi tu selain daripada yang Encik Howie terangkan tadi, nya juga boleh bekerja di sektor swasta atau kerajaan bila yang habis belajar lah. Sama ada betul di Jabatan Human Resource Management kah? Sebab human resource tu tujuannya nya nak dengar masalah pekerja di bawah kendalian SIDA. Ada masalah keluarga kah? Masalah psikologi kah? Masalah kesihatan kah? So, nya tugasnya mendengar. So, nya akan cari solution macam ni nak selesaikan masalah yang dihadapi pekerja yang di bawah jagaannya. Di sampingnya juga Hawi dan yang sesuai juga nak boleh jadi sales and marketer. Psikologi manusia pun dia ada belajar sedikit. So psikologi pelanggan pun dia ada belajar sedikit. Benda-benda macam tu banyak peluang pekerjaan juga sebenarnya lah. Banyak juga yang nanya benda ya dengan kami malam tadi psikologi. Salah satulah peluang kerjayaannya luas sebenarnya adanya. Asal you ada MQA, government sector pun boleh you masuk. Tidak masalah. So untuk pelajar juga, once you pick up a student kasito, we have a lot of activities going on for the students. That's great. So like previously before this pandemic, kita bawa student for field trip kat mana-mana tempat, contohnya for outdoor activities kah, kita buat mereka go for competition. Kita juga mereka mau go for school visit, camp dan sebagainya. So macam recent like in 2019, we let our student to participate in Rainforest World Music Festival as a volunteers over there. So it's quite, orang kata, a new experience for the students lah. So consider as pendedahan kepada mereka. Lagi-lagi mereka yang ambil program mass communication, IT, graphic design dan sebagainya. So untuk mereka yang ambil diploma in law, kita selalu bawa mereka for field trip kat high court, lower court, Dewan Undangan Negeri dan sebagainya untuk mereka didedahkan dengan cara lawyer-lawyer berbahas. Pendedahan awal adalah ayatnya. Pendedahan awal kepada bakal-bakal graduan. Sometimes student pun boring stay at hostel, boring stay at college. So that's why we bring them to go for field trip. Pergi mani mata, pergi bersukan kah, dan sebagainya. So you don't think that as a student of a college, you're going to feel very bored. No. The thing is that you must know how to be actively involved in any program activities offered, any activities offered by the college, Alright. So, those contact person yang anda boleh contact, let's just say kalau you nak contact kami orang, tu adalah nombor kami orang secara WhatsApp, you guys boleh WhatsApp kami orang terus. So, boleh call Cik Amanda, you boleh call. Boleh ambil gambar sementara tu. Cik Arman, Cik Angie Ho, Cik Maureen dengan Cik Melanie. So you guys, you guys just call us to this number or WhatsApp us. So we will help to. You guys boleh pilih siapa-siapa yang you guys rasa selesa. Siapa-siapa you guys rasa friendly. Mun malu nak call, just WhatsApp. Mun WhatsApp malu juga. Masuk dalam selimut sambil tutup mata. Susah-susah juga. Kontak 0825256. Okay. Mun malu berkelakar boleh juga WhatsApp aja. Kini tu orang suka ber WhatsApp berbanding bercakap. Betul. Betul. Kacak benda kaunselor segi Sarawak tu. Apa kurangnya NG? Okay, we ada lagi we. Kita akan go for session Q&A ataupun quiz. Yes. Siapa dapat teka dan jawab soalan kita dengan betul, we ada mystery gift ke we mendengar? Ada. Tolong tunjukkan. Jangan dibaca hanya misteri. Jangan. Ini bukan misteri ya. Ini bukan. Bu misterinya saya akan show hadiahnya. Jangan dibaca hanya nama misteri. So the first hadiah adalah. Nombor satu apa dia? Teng-teng-teng-teng. Teng-teng-teng. Harga di pasaran mungkin lebih RM20, RM30. Ada gift. Bagi free kepada anda. Selain daripada note.
Kita ada notes dengan yes. Pena sekali. Salam tok. Dan okay. Yang terakhir dan terakhir ada dua lagi. Dua lagi. Baik, ketiga. Okey, okey. Katri ya. Katri. Katri of Segi Kalesawak dengan logo Segi sendiri. Ya, yeah. So, you know, terbaik, terbaik. Oh, makan mie kolok hari hujung minggu tu steady, steady. Saya kasih perlu bak kita, perlu pakai. Betul. Maklumlah pandemik tak tahu nak, sensitif mah. Oh. Fit bercampur dulu. Ada porch. Bas, the porch is for the COVID porch. Yang ada kat dalam ni adalah jempol sanitizing barang dan sebagainya. Kita nanggal apa di dalam. Lebih interesting supaya semangat ni sidaknya menjawab soalan ya. Kami ada kami orang ada emas. And we have hand sanitizer and else. Okay. Ya ja. Okay. Soalan pertama so, saya. Standby. Okay. Viewers, followers. Soalan pertama saya. Bolehkah we di start okay, awal sebelum itu kita jawab soalan Cik Faiz dahulu untuk pelajar yang enroll dalam program A-Level Indo. Faris. Alakah Sagi Kalesawak akan menjadi host untuk IELTS, LNET and MUET? Yes Cik Faiz, untuk Sagi Kalesawak kita akan bukan menjadi host tapi kita akan tolong mendaftar anda untuk exam MUET. Bukan untuk IELTS, bukan untuk LNET tapi untuk MUET sahaja. So kalau awak adalah student ke Segi College Sarawak, kita you just liaise with our academic admin. Pihak mereka akan tolong mendaftar anda untuk exam MUET. So you they will set. So center untuk MUET ni adalah kat sekolah kata saya. Sekolah. Kita akan liaise dengan Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak untuk membantu untuk mendaftar anda. Ya. Yeah? Dan untuk tuan semua viewers Amanda dan Michael Howie, Fairis tu merupakan pelajar yang mendaftar di program A-Level kita yang dari JB ya, dari JB asal usul Kuching Sarawak. Betul tuan Fairis, ini merupakan pegawai polis tau. Jangan main-main. Okey. Encik Fairis, terima kasih kerana join kita. Encik Fairis, tolong share Encik Fairis. Semoga Encik Faris nanti berjaya menamatkan pengajian dari peringkat A level hingga ke ijazah Encik Faris. Okey. So Howie boleh start. Immigration. Minta maaf ya. Immigration. Sebab uniform hampir sama. Maaf Encik Faris, maaf. So okay, kita start dengan Q&A. Soalan soalan pertama tadi mana? Okey, saya mulakan dulu boleh. Boleh on sahaja. Okay, viewers okay. Semua tu, boleh Cik nyatakan lagi, belum lagi. Sebelum tu Cik Suhaman kita terangkan dia punya peraturan. Peraturan, untuk okay. Soalan yang ditanya selepas ini, mana-mana soalan ditanya oleh kita kami orang tiga tu, siapa yang menjawab terpantas paling awal terpantas paling awal dengan jawapan yang betul lah. Betul. Jawapan yang betul, terpantas dengan jawapan yang betul dikira pemenang. So pemenang ni nanti akan nama dia akan keluar ya, akan di highlightkan di dalam skrin utama. Okay. Pemenangnya adalah satu pemenang untuk setiap soalan. So kita orang ada tiga soalan khas untuk anda. Okay. Sedia semua? Boleh kita mulakan sekarang. Okay, soalan pertama dari saya. Pada tahun bilakah Segi College telah ditubuhkan? Pada tahun bila? Bila Segi Kalesawak telah ditubuhkan? Ditubuhkan. Ada sesiapa yang tahu jawapan ke? Cepat. Boleh Google kalau nak. Kita ada Roy Ong. Roy Ong. Yes. Roy Ong, ya. Yeah. Roy Ong. Kan? Adakah betul Cik Superman? Roy Ong menjawab. Jawapan anda betul. Tahniah kepada Roy Ong. Congratulations. Roy Ong, boleh type di bawah sana where you from. Either you from Kuching or outside Kuching. Yes. Maybe you can leave us your phone number but so that easy for us to call you later. Alright, we go to the next question. Siapa nak start? Howie.
Aku kan. Ah, Amanda. Okay. Ya, Amanda. Ah, koncum lo tadi, koncum. Okay. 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 So, di manakah terletaknya main campus dan branch campus Segi College Sarawak? Main campus and branch campus. Okay, kita cari pemenang. Ada dua jawapan eh. Main campus dengan branch. Tadi dah berapa kali sebut? Ting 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 ting, kita tengok siapa yang komen dulu. Okay, Encik Roy Ong cakap dia dari KK, alright. Terima kasih orang Sabah bah, boleh bah kalau kau. Orang Sabah, Roy Ong. England. Ada orang kah di luar sana yang tahu jawapan, tak tahu cakap next. Mungkin kita cari jawapan. Okay. Itu Raymond Pedro cakap Kuching King, apa tu? King Center. Okay. Bukit Mata main campus dengan King Center versus branch campus. Adakah betul Amanda? Bukit Mata Amanda, main betul campus. Betul ke tak? King Center kat branch campus. Roy Ong jawab tu. Betul hanya mesti tepat. Mesti tepat. Bukit Mata what? Kurang tepat lah. Ada Roy lagi. Ong. Kurang tepat. Minta maaf Roy Ong. Alistair Kaiser menjawab. Main campus Jalan Bukit Mata Bukit Kuching. Mata. Branch campus King Center. Adakah betul? Betul. Tapi. Tapi. Dan yang diucapkan kepada Alistair Kaiser. Okey, saya ucapkan kepada Alistair sebab menjawab dengan yang jawapan yang betul. Maaf Encik Roy. Tanya. Jawapan anda tidak lengkap. Dan maaf kepada Faiz Abfadilah juga. Roy Ong, okeylah Roy Ong. Question pertama sudah dapat menang bah. Okey bah itu. Kau tadi lupa letak main campus Kuching. Saya tadi letak main campus Kuching di Jalan Bukit Mata Kuching tu. Okey, next question. Okay, last but not least, soalan daripada saya. I fikir dulu apa soalan saya. Saya minum dulu. Minum dulu. Kita minum dulu. Nyatakan jenis scholarship yang ditawarkan oleh College Segi Sarawak. Cepat-cepat. Siapa cepat dia dapat. Nyatakan jenis scholarship yang ditawarkan oleh College Segi Sarawak. Maaf NGO bukan early bird rebate. Jenis scholarship. Scholarship. What type of scholarship? Maaf, salah. Saya sudah explain tadi kan? Ada tiga jenis tu. Tiga jenis scholarship. Orang Sabah adakah jawapan? Orang Sabah, orang Kuching. Tiga jenis scholarship berdasarkan keputusan SPM anda. Saya bagi clue. Berdasarkan keputusan SPM anda, terdapat tiga. Mungkin Encik Faris ada jawapan ke Encik Faris? Jauh bakat dari Johor tu. Viewer lain ada jawapan? Kita bagi 2 minit lagi weh. Mr. Okay. Michael, boleh bagi another clue? Is it berdasarkan keputusan SPM anda, that's the first clue. Kedua adalah dalam bentuk percentage. Okay, dah 2 clue ya, senang. So, siapakah pemenangnya? Yes! Saya ada kot. Betul ke tak ni? Tapi kena lengkap.
What is 25%? What is 50%? What is 75%? Yes, 25% untuk apa? 50% untuk apa? 75% untuk apa, Angie Ho? Cepat, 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 cepat. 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 Habis masa. Sorry, Daus. Bukan ya, Daus. Daus. Daus kelawak. Daus kelawak, Daus kelawak. Ada tak? Tak ada jawapan. Boleh pergi ke next. Ha? Kejap. Faris Fadilah. High achiever. Oh, bukan. Tak, salah. Ia berkaitan tentang keputusan SPM, Encik Faris. Berkaitan tentang pencapaian SPM. Boleh boleh refer tengok Angie Ho. Okay, saya tengok. Angie Ho jawab apa? 6A to 7A 25%, 8A 50%, 9A 75%. Superman Amanda betul? Betul. That's right. Betul. So Angie Ho, you are the winner. Tahniah Cik Angie kerana telah ada lagi tak? Soalan yang betul. Maaf bonus question yang ingin menjawab tadi. Okay, maaf. So, sebab tak dapat jawapan yang betul lah. Okay. One bonus question untuk for the last hour. And then satu lagi rule question. Dia. Final bonus ni. Yang dah menang tak boleh jawab. Kita kasih cara orang lain. Fit. Nya boleh bagi jawapan tapi nya bukan pemenang. Betul. Orang yang seterusnya duplicate jawapannya, nya adalah pemenang. Apa okay, soalannya? Senaraikan tiga program yang ditawarkan di segi Kolej Sarawak. Program apa yang kami orang tawarkan di segi Kolej Sarawak? Berikan tiga. Ya, dalam belasan-belasan program, kita nak tiga aja. Namakan nama program yang kiralah sijil kah, diploma kah, degree kah? Asalkan tiga. Mungkin Encik Faris boleh try. Jangan lambat. Siapa yang akan jawab? Drum roll. Cepat-cepat. Last soalan tu. Last soalan sebelum kita mengakhiri sesi kita. Ada siapa-siapa kah? Ada. Tengah type kah? Tengah type. Laju sikit. Laju sikit. Short form pun okey. Short form pun okey. Oh, senang tau. Minta tiganya bukan minta semua program tak? Tiga sahaja ya, tiga. Tiga sahaja. Jangan senaraikan semua. Takut sampai lepas maghrib lah buat siap soalan. Ada jawapan. Satu tahun kemudian. Okay, Daus. Encik Faris Fadilah, Diploma in Law, Foundation in Business and Bachelor in Law. Betul kah Amanda? Betul, betul. Sebab yang dah jawab dulu. Betul, betul. Betul. Tahniah Encik Faris. Tahniah. Encik Faris pemenang kita. Yes. Tahniah, tahniah. Okay. So, tahniah diucapkan kepada semua pemenang quiz, quiz kita pada petang ni. Encik Angie, Encik Faris, Encik Roy dengan Encik Alistair. So hadiah-hadiah tersebut boleh dituntut di College Segi Sarawak. And ataupun Encik Faris. Kalau yang di luar Kuching boleh inbox untuk memberitahu di mana lokasi anda. Tinggalkan details anda untuk pihak kita menghubungi kemudian. Just call us 082-25-25-25-66. Berjumpa WhatsApp kita. Yes. So once more kita ucapkan terima kasih kerana sudi bersama dengan pihak Kolej Segi Sarawak sepanjang 1 jam 38 minit ini. Kuat lama tu. Lama. Kita tambah segera masa ni. Tu mana-mana berloya. Namanya berloya. Berloya benar. Habis masa. So hopefully semua information yang kita explain ataupun terangkan kepada anda tadi dapat
anda fahami dan boleh kongsikan kepada kawan-kawan anda, adik-beradik ataupun saudara mara anda yang masih mencari peluang untuk menyambung pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi. Ya, so macam yang diterangkan tadi, kita ada ambilan untuk bulan September, Ogos dengan Oktober ini. So cuba rebut peluang yang ada, daftar dengan pihak kami secepatnya. Kami orang akan entertain anda, ya. So betul. I wish you guys all the best. I wish you guys all the best. So any last word from the floor? Alright, saya Lura. Harap apa yang disampaikan tadi adalah sedikit manfaatnya. So ada terkasar bahasa kah, tersalah kata kah, tutur kata yang si bapa sopan. Mohon maaf dekat kami orang manusia yang biasa aja. Kita tahu kadang di sini kelemahan kami orang. So harap maaf ada terkasar ataupun terasa hati. Kami tutup pun ucapan dengan pantun dua gerak. Daun kesih, daun keladi. Terima kasih. Jumpa lagi. So sesiapa yang ingin untuk apply study atau bertanya sahaja, boleh contact kami di bawah sini. Ada phone number dan boleh kalau dapat boleh share slide yang gambar kita enam. Michael? Siapa? Okay. Gambar course counselor. Yeah. Okay, boleh contact kami orang enam di sini ya. So boleh pilih lah. You nak siapa pilih? Mr. Michael, boleh Mr. Michael, Mr. Paman, Miss Angie, Maureen and Melanie. Termasuk saya sekali. Kita bagi chat. Kalau, ambil gambar. Tak semesti you bertanya terus mendaftar. You boleh bertanya details, keterangan lanjut berkaitan dengan program yang kami tawarkan ya. Okay, ambil gambar kalau ada yang sempat. Alright. Ambil gambar. Insum sangat kasihan nak kaca-kaca cakap semua bersama kasihan. Alright. So one more time, we wish you guys all the best. Okay. So take care and thank you once more for joining us. Ciao. Yeah. All the best for your STM. Oh my God. Okay, bye. Bye-bye. Bye, see you.